belajar tahun 4 kena stay. Tak boleh balik. Dah nak bergambar ramai-ramai. Hello, Assalamualaikum. Hi everyone. Saya balik raya after 4 tahun dah tak balik. Yeah, so finally, saya balik raya sebab selalunya saya raya dekat India. Sebenarnya saya cakap family saya tak dapat balik raya. Saya nak buat surprise dekat family saya. Tapi ada 3 orang je yang tahu. Abang Isa, Syikin dengan Nurul. So sekarang ni kita dekat Bangalore punya airport. Kita akan tunggu flight. Sekarang ni baru pukul 9.30. So flight kita pukul 11.35. Okay, so saya travel dengan Fana. Kita juga ada Ali Zaira. Raya kali ni bagi saya macam special lah sebab saya memang tak sangka dapat balik. Lagi 2 jam kita akan boarding. Sebelum tu saya nak tunggu air saya jap. Tak siap lagi kat sana. Tadi waktu dekat hostel saya ada call mak saya. Saya cakap kat mak saya yang saya tak jadi nak balik raya. Kita call lah. Saya call sekarang. Okay. Takut lah. Kenapa? Mak mana mak? Tengah marah ni. Kenapa? Oh. Kan sekarang bulan Ramadan. Yelah. Ni sabarlah ni. Saya nak cakap ni. Kita orang baru dapat surat. Pelajar tahun 4 kena stay. Tak boleh balik. Saya nak balik. Habis maknanya orang lain semua tak balik lah. Mana? Ni dah lagi berapa hari lagi? 3 hari lagi. Aduh, dah 4 tahun dah tak balik raya ni. Aduh. Dah nak bergambar ramai-ramai. Okeylah kalau macam tu. Bye. Assalamualaikum. Okey, so macam tu lah. Actually saya rasa bersalah tau sebab saya macam tipu mak saya. Saya macam tipu cakap saya tak dapat nak balik raya. Saya rasa bersalah. Puasa-puasa tipu. Ni tipu sunat. Tapi I promise you, esok saya akan kantorkan balik rasa ni. Sebab esok saya akan buat surprise. Saya akan sampai betul-betul dekat rumah saya pukul 6 petang. Lepas moreh baru saya akan buat surprise kat family saya. So saya macam, okay takpelah. Tipu sekejap je. Tipu satu hari je. Saya rasa macam sedih tau saya tipu mak saya. Sebab mak saya macam, suara dia macam sedih. Dia macam cakap, bukan nak ambil gambar raya ramai-ramai ke satu family tahun ni. Macam tu kan. Okay, bila saya berjalan jauh, saya akan beritahu mak saya yang saya nak pergi sini, saya nak pergi sana. So, saya minta mak saya doakan saya perjalanan smooth. Tapi kali ni, saya kan tipu mak saya. Saya tak dapat nak balik. So, saya rasa takut. Saya rasa macam risau. Macam, what if something happens? Sebab saya tak minta doa daripada mak saya. Macam tu lah. So, dia macam ada risau sikit lah. Apa perasaan balik raya tahun ni? Excited sebab dah lama tak raya kat rumah. Berapa tahun dah? 2? 3. 3 tahun dah? Saya nak pergi ambil air saya kat sana. Okay, kalau kat India ni dia memang pakai kertas punya cup tau. Tapi penutup ni plastik juga. We are going back finally. So kita dah lepas boarding gate dah sekarang. Kurang 10 minit kita akan gerak daripada sini, okay? Yeah. Yeah. Goodbye India. Okay, dia bagi bantal. Sebelum ni tak ada tau. Kali ni baru dia bagi bantal. Kita ada blanket. Kita ada TV ni. Dan ni ada movie. Ni remote dia. Okay lah, quite comfortable. Thank you. Just landed guys. So, alhamdulillah saya dah selamat sampai dekat KLIA Airport. So,
So sekarang kita on the way nak pergi ambil luggage. Guys, so sekarang dah pukul 2. Sekarang saya nak keluar pergi terminal bus. So yeah, I'm so excited to go back home. Aku dah tukar baju. Tudung kedut sikit sebab tak ada air kat sini. Selalunya my parents memang selalu pick me up from the airport. So kali ni je sebab saya nak buat surprise kan. So mak ayah saya tak tahu. Itu yang susah sikit. Selalunya diorang yang ambil. Tapi kali ni saya yang nak gerak daripada sini sampai betul-betul depan rumah saya. So sekarang saya betul-betul ada dekat depan platform bus ni. Kita nak tunggu bus. So barang semua dah ready dah. 2:30 sekarang. Bus kita 2:45. Saya tak sabar nak masuk dalam bus. Lepas tu boleh tidur terus dalam tu. Abang ipar saya tolong bawakan beg saya. Kenapa suka malu-malu? Aisyah nak sebagai... Aisyah nak jadi delivery sebenarnya. Tapi tak tahu nak deliver barang apa. Dia nak delivery, dia rider pakai helmet. Ha, tapi Aisyah tak tahu nak deliver barang sekarang apa. Sebab ya, barang tak sempat nak beli. Yang aku tak ada, yang lain sekarang lah pula. Sekarang ni abang kalau macam tu tak boleh. Abang plan. Aisyah just jadi waiter di situ. Hantar main. Boleh ke? Kita main pelayan kena aja kita pilih. Kita pilih toy. Boleh. Plan asal dia saya nak jadi rider tau. Saya nak pakai helmet lepas tu nak deliver makanan. Tapi sekarang ni makanan nak deliver pun tak ada sebab tak sempat nak beli. So kita tukar plan. Saya jadi tukang pelayan dekat restoran. Pakai apron, pakai mask sebab saya hantar air. Ha, macam tu. Okay, so saya dah deal dengan orang tukang kedai ni. Malam ni kita akan datang sini. Settle. Okay, dah sampai guys. Sekarang baru pukul 9:22. So kita akan gerak 9:45. So saya akan jadi makcik tom yum hari ni tau. Saya akan pakai apron kat sana. By the way, ni baju saya pilih. Saya pilih baju yang memang bukan my colour. Yang memang saya jarang pakai baju ni. So my parents, dia takkan notice saya tau. Saya jarang pakai baju biru pekat macam. So nanti saya akan pakai apron. Lepas tu seluar, saya fikir nak pakai seluar ni lah. Okey tak? Saya tak ada seluar hitam. Saya lupa nak bawa. Tudung ni je, tudung sarung. Tak payah nak cantik-cantik sebab kita kerja dekat kedai makan kan. Saya pekerja kedai tom yum untuk 5 minit letak air. Tak jadilah sebab saya jumpa satu seluar hitam. So saya pakai seluar hitam ni. Okay, so I'm ready. By the way, saya nak cerita. Tahu tak, ayah saya dia baru hantar WhatsApp dalam group family kita orang. Dia hantar gambar. Dia hantar gambar waktu zaman kita orang kecil-kecil dulu. Nampak tak saya yang paling hujung ni? Waktu ni zaman UPSR saya rasa. Zaman saya 12 tahun. Sebab semalam kan saya cakap saya tak jadi balik. So ayah saya jenis tak tunjuk tau yang dia sedih ke apa. Tapi dia selalu macam sometimes dia akan hantar gambar-gambar. Gambar-gambar waktu kecil lah. Gambar-gambar family lah. Ha, tak apa, sabar tau ayah. Satu jam lepas ayah saya hantar gambar. Patut sabar. I'm coming. Okay. Okay guys. So sekarang saya dah dalam kereta. Bag saya. Saya letak bag siap-siap. So nanti lepas habis surprise tu, kita akan balik rumah mak saya. So untuk surprise kali ni, saya macam saya cakap, saya akan jadi waitress. Saya akan bawa air tu pergi dekat family saya punya meja. Saya akan hantar air je. Lepas tu kita tengok. Mak ayah saya perasan tak tu sebenarnya saya. Harap sukses lah. Kita dah bersusah payah daripada petang tadi. Okay, so saya dah ada dekat restoran ni. Kamera pun saya dah set up. Sekarang kita orang tengah tunggu mak ayah saya on the way. Saya takut saya tergelak. Macam mana korang tergelak? Saya takut saya tergelak lah. Saya akan hantar air daripada sana pergi sini. Okay, so saya dekat tempat basah air. Parents saya kat sana. Takut. Saya nervous lah. Saya harap dia tak kenal saya tau. Kita doa ya. Doa. Nampak macam saya tak saya pakai mask ni. Nanti saya akan pakai apron tau. Tahu tak, orang kat sini sangatlah sempoi. Diorang benarkan saya surprise family saya tau. Thank you so much. Thank you. Okay, so saya akan pakai apron ni.
apa? Amat je. Tak tahulah dia ni nak jadi apa sebenarnya. Sedap lah mak. Ayah tak kisah. Okay, so finally, cuba korang cakap dekat komen bawah ni, berjaya ke tak saya surprisekan mak ayah saya, saya balik raya tahun ni. So special thanks kepada Abang Izhar, dia tengah drive sekarang. Lepas tu Chicken. Yeah, saya rasa itu je vlog saya hari ni. Saya nak cakap thank you so much semua orang yang dah tengok daripada awal saya dekat India sampailah saya dah sampai dekat Perak. It's good to be back to my family. I'm really grateful, alhamdulillah. Special thanks dekat kitchen tu. Diorang semua support tau. Macam saya cakap saya nak ambil air tu bagi family saya, and dia memang tunggu. Air tu dah siap semua baru dia panggil saya. Dia cakap, "Ha kak, sini kak, ambil air." Macam dia macam lain saya, macam saya waitress tau. Dengan kakak yang bagi apron, pinjam apron dekat saya. Kalau diorang tengok vlog ni, I want to say thank you so much. So siapa yang first time tengok vlog saya, don't forget to subscribe, like, share and comment down below. So I think that's all for me. By the way, vlog raya ada tau. Okay, bye. Thank you.